Red. Red. Green. Green. Blue. Orange. Orange. Pink. Pink. Yellow. Yellow. Purple. Purple. Brown. Brown. Gray. Gray. Black. Yeah.
Red. Green. Blue. Pink. Yay! Yellow. Orange. Purple. Brown. Gray. Black. Red. Blue. Yay! Yellow. Yay! Green. Orange. Purple.
brown. White. Black. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Red. Green. Blue. Orange. Purple.